8 ya. Yang kedua, yuk sekali lagi. Yang kedua. Gimana tadi, Bro? Yang kedua, Bro. Ya. Pelan-pelan nih, yang kedua. 1 kanan, 2, 3, 4 putar, 5, 6, 7, 8. 1, 2 pukul, 3. 7, 8. Ya, sekali lagi. 1, 2, 3, 4. Putar dulu, 5, 6, 7, 8. Pukul kanan, pukul. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ya. Yang kiri, pukulnya yang kiri, jangan kanan lagi. Kiri ke sini. Yuk, kiri. Pukul kiri. 1, 2, kiri. 3, 4. Putar kiri. 5, 6, 7, 8. Kiri kita. 1, 2. Pukul kiri. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sama sama. Kiri. Kiri. Yeah.
Yeah.